Sekarang saya bersama dengan mahasiswa dan mahasiswi Universiti Malaya. Dan sekarang ini mari kita saksikan betapa bertenaganya mereka. UM semua orang bangun dengan gempil thank yeah. you

A'udzubillahi minasyaitanirrajim bismillahirrahmanirrahim assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam perjuangan salam sejahtera kepada semua yang sedang menantikan dan menyaksikan kita punya live streaming pada malam ini sebenarnya pada malam ini saya ada online group coaching tapi tiba-tiba uh, online group coaching tersebut terpaksa ditunda jadi saya rasa macam apa kata malam ni kita berkongsi terutamanya dengan anda alumni-alumni webinar talk like a CEO untuk kita share satu topik yang sangat-sangat menarik sangat-sangat penting untuk anda semua iaitu tiga perkara yang anda perlu aware sebelum beraksi secara online dan juga offline. Sebenarnya ini adalah soalan daripada salah seorang peserta uh, webinar Talk Like a CEO dan malam ni saya nak ambil kesempatan ni untuk berkongsi dengan anda semua. Apa yang patut kita lakukan? Eh, persiapan yang kita kena buat Apa benda yang kita kena make sure Kita prepare awal Supaya Waktu kita nak beraksi secara online Ataupun offline InsyaAllah akan menjadi Satu performance yang mantap InsyaAllah. Okey? Baiklah. Dan uh, sebelum tu kepada anda yang menonton daripada Facebook personal saya, sebenarnya malam ni kita buat eksklusif untuk grup webinar Talk Like a CEO. Tetapi rezeki anda semua, kita sama-sama kongsikan. kan? Eh, selepas ni, saya akan banyak share dengan grup ini sahaja. Jadi jika anda yang belum pernah Uh, menyertai webinar talk like a CEO dan anda sedang menonton ini just uh, teruskan saja proceed saja mudah-mudahan ilmu pada malam ini memberi manfaat kepada anda eh dan alalang dah tengok tu saya minta mohon tolong share kepada mereka kawan-kawan anda, grup-grup anda ataupun WhatsApp-WhatsApp grup anda yang memerlukan, yang akan mendapat manfaat daripada perkongsian pada malam ni. Okay, so malam ni kita nak santai saja. Dia bukan macam webinar talk like a CEO. Apa khabar semua? Tak, tak. So malam ni kita nak relax, kita nak santai tapi dalam masa yang sama kita santai. Saya nak insya-Allah perkongsian malam ni iaitu tentang tiga perkara yang anda perlu aware sebelum beraksi secara online dan juga offline ini terjawab dengan kalau tak sempurna pun hampir sempurna insya-Allah. Okey? Dan anda yang sedang menonton, saya tak nak semua orang asyik klik-klik ya. Saya tak mau macam ni. Hmm, saya nak sambil dengar eh kita komen tulis isi-isi penting right ataupun perkongsian yang anda nak kongsikan bersama-sama insyaallah okay? baik dan sesi pada malam ni mungkin dalam 15 minit mungkin dalam 20 minit right uh, terpulang kepada anda tapi yang penting malam ni amanah yang saya nak bawa adalah untuk kongsikan apa yang kita patut buat okay? baik sebelum kita pergi lebih jauh saya rasa uh, belum terlambat untuk saya ucapkan tahniah kepada anda yang telah sekarang ni saya tengok wow dah makin rajin buat live terbaik dan yang dah rajin buat live sekarang ni dia punya live tu pula dah upgrade dah. Cara bercakap dah lain. Tajuk pun dah lain. Subhanallah. Saya tak nak ambil apa-apa kredit daripada peningkatan tu Daripada perempuan. Cuma saya nak bagi tahu. Saya syukur, saya seronok, saya teruja melihat peningkatan anda. Improvement yang telah ditonjolkan. Alhamdulillah. Segala puji semuanya hanya untuk Allah subhanahu wa Ta'ala. Okay? Dan yang kedua, saya nak ucapkan tahniah juga sebab anda malam ni luangkan masa untuk bersama-sama dengan saya eh, untuk kita lihat apa lagi cara untuk kita upgrade, untuk kita improve kemahiran komunikasi kita. Digital public speaking dan juga public speaking di atas pentas. InsyaAllah. Tahniah kepada anda. Dan tahniah juga kepada anda yang sedang menonton secara recorded version. All right? Saya tahu anda mungkin ada hal waktu kami sedang melakukan live ini. It's okay. Eh? Tapi yang penting apabila anda ada bersama-sama dengan uh, Talk Like a CEO, saya nak anda lakukan yang terbaik sepanjang perkongsian pada malam ini. Boleh? Kalau boleh, bagi like sikit, tuan perempuan. Tolong like sikit. Saya tengok macam sunyi ya. yang menonton ada 16,000 orang. Alright? And then like baru 13. So, saya minta kalau boleh, like dan juga uh, tekanlah love ke eh, untuk menunjukkan anda hidup dan sihat wa alfiat. <laughs> okay, baik. So, now. Uh, berbalik kepada topik kita pada malam ni. Asasnya, tuan-tuan dan puan-puan, saya nak ingatkan kepada semua bahawasanya. Dalam communication, public speaking terutamanya, empat perkara yang sangat-sangat penting yang kita kena jaga, yang kita memang kena-kena uh, pastikan kita berada di tahap yang terbaik. Empat perkara ini. Eh? Saya panggil dia sebagai empat P. P yang pertama adalah persiapan. Nah, eh? persiapan kena betul-betul power. Ha, ingat lagi tak dalam webinar Talk Like a CEO, ha, apa yang saya kongsikan, empat persediaan utama. Ingat lagi tak? Alright, okay. Baik. So, itu adalah satu daripada cabang yang penting dalam sebuah public speaking ataupun dalam digital public speaking iaitu di bawah P yang pertama, persiapan. Yang kedua adalah praktis ya, yeah? iaitu kita nak buat latihan. Yang ketiga adalah performance ataupun presentation waktu kita nak buat presentasi P right dan yang keempat P yang terakhir adalah post mortem right post mortem so empat perkara ni sebenarnya yang kalau kita fokus yang kita jaga yang kalau kita betul-betul prepare yang kita betul-betul berlatih kita akan menjadi seorang speaker yang hebat insya-Allah trainer yang hebat pendidik yang hebat insya-Allah okey apa dia kata P tersebut sekali lagi yang pertama persiapan yang kedua adalah praktis, yang ketiga adalah presentasi, yang keempat adalah post mortem. Okey? Baik. So malam ni kita nak fokus kepada P yang pertama. Nah, P yang pertama ni pun kita nak fokus yang mana benda yang tiga perkara yang terpenting. Okey? Iaitu bahagian persiapan ni. Boleh? Alright. Now, mari kita mulakan. Kita kena faham bahawasanya. Ni saja saya ulang balik. 75% kehebatan kita di atas pentas bergantung kepada apa yang kita lakukan di bawah pentas. Hmm? Saya pernah cakap kan dalam webinar hari itu, 75% kehebatan kita di depan kamera bergantung kepada apa yang kita buat sebelum kita berdepan dengan kamera. Maksudnya apa? Preparation. Maksudnya apa? Persediaan. Persiapan. Okay? Dan dalam webinar, saya dah sentuh empat persediaan utama. Ha, cuma hari ni, kita nak go technical sikit Kita nak pergi kepada benda yang Yang betul-betul reality Yang betul-betul practical Sebab yang bertanya kepada saya ni Soalan dia macam ni tau Dia kata, Tuan Mbak macam mana ni Orang panggil saya untuk join forum Forum tersebut secara online Apa yang perlu saya lakukan Nampak tak? Right? Dan sekarang ni pun, kalau kita tengok Program-program offline sudah pun berlangsung Seminar-seminar yang dibuat di dewan-dewan Dah ada balik Betul, alright. So sekiranya kita dijemput sebagai seorang speaker ataupun seorang presenter, kita kena tahu, tahu apa tindakan awal yang kita kena prepare. Hmm. Hmm. Sebab ramai orang akan fikir aku nak cakap apa, aku nak cakap apa, aku nak cakap apa. Sebelum kita pergi kepada aku nak cakap apa, kita kena tahu dulu how to prepare, bagaimana nak bersiap siaga supaya Insya Allah waktu kita berada. Uh, di pentas, waktu kita sedang perform, waktu kita sedang present, kita berada di tahap yang terbaik. Oh, yeah. Over? Oh, yeah. Jawablah. Nah, tolong nah, jawab. Okey, <terlain> <tion> baik. Alah gurau je. Baik, tuan-tuan dan puan-puan Now, nah, sekarang ni. Perkara yang pertama yang kita kena bersiap sedia ataupun persiapan yang kita kena ada adalah anda perlu tahu apakah matlamat program tersebut hmm ni perkara yang pertama sebelum kita bercakap tentang aku nak cakap apa aku nak cakap apa first kali kita kena tahu program tu sebenarnya untuk apa okey <tuh -tuh> right? program tu sebenarnya untuk apa apakah matlamat majlis tersebut bila kita dah tahu matlamat program ataupun matlamat majlis tersebut kita kena tahu juga apa expectation daripada organizer daripada kita. Nah, contoh apa yang dia nak kita lakukan ataupun kita sampaikan ataupun kita accomplish, apa yang dia nak. Ini penting tuan-tuan dan puan-puan. Ini sangat-sangat penting. Nah, dia ada tingkat-tingkat dia tahu waktu kita bercakap di depan orang. Kalau kita setakat nak bagi orang Maklum, orang rasa macam Dimaklumkan dengan sesuatu Maklumat, maka kita kena bagi Ta'alimat, alright Ta'alimat, maklum, maklumat <laughs> Okay, so kalau kita sekadar Untuk bagi maklumat, maknanya kita sekadar Nak bagi ta'alimat, alright uh, Itu adalah peringkat yang Paling mudah sebenarnya Uh, jadi bila kita tahu, oh, objektif aku adalah nak bagi tahu ni je, nak bagi maklumat je. So, kita punya persiapan nanti akan berfokus kepada tahap tersebut. Tapi kalau dia naik lagi tinggi, dia nak kita ni nak menghiburkan orang yang ada di majlis tersebut. Maksudnya to entertain. Hong pula dah. So, kalau kita nak to entertain, preparation akan jadi berbeza. Sebab tu kita kena tanya si siap-siap dekat organizer Sebenarnya so, nak saya buat apa? Nah, alright. Dan kalau kita pergi level yang seterusnya, yang lebih tinggi, nah, apa yang kita kena tahu adalah kita nak bagi mereka understand. Kita nak Audience kita ni memahami tentang sesuatu perkara. Maka kita kena make sure bila kita buat, kita explain dengan cara yang betul-betul memahamkan audience tersebut. Nampak tak? Alright? Tadi kalau peringkat awal dia cuma tahu saja. Tapi kali ini kita nak dia betul-betul faham. Nampak? So bila nak bagi betul-betul Faham, kita punya persediaan Pun kena betul-betul bersedia Kita kena guna Pendekatan yang bunyi macam Akademik dan dalam masa yang sama Kita juga ada pendekatan yang bunyi Untuk layman, untuk orang biasa Sebab apa? Nak bagi orang Faham. Kita hanya Tahu benda ni apabila kita Jelas tentang objektif Kenapa kita kena bercakap Faham? Right? Dan seterusnya Kalau lah Objektif kita adalah nak bagi mereka Belajar sesuatu oh, Ini penting yang Ini kita bagi level seterusnya Adalah to educate Kita nak educate Kita punya audience Bila kita nak educate oh, yang Ini dah lain cerita dah right? Kita bukan setakat nak bagi faham Kita nak bagi mereka ini terdidik Maka persiapan kita adalah Persiapan yang lebih lengkap Yang lebih power Kita ada sokongan-sokongan Yang akan membantu Pemahaman mereka Supaya mereka betul-betul terdidik Dengan apa yang kita cakap Hmm. Okay, dan kalau dia pergi ke satu lagi level, right? iaitu nak bagi orang-orang ini audience kita ini hilang rasa was-was, uh, hilang rasa curiga. Dengan kata lain sekarang ni kita berada di level to convince untuk meyakinkan orang. Pah! Yang ni jadi cerita lain. Oh, yang ni dia dah mula dah preparation kita jadi lain dah. Kita dah tahu bila nak main emosi, bila nak tutup lampu, bila nak keluar music dan sebagainya. Why? Sebab objektif kita untuk bagi mereka ni betul-betul yakin. So, kita dah ready dengan fakta, kita dah ready dengan statistik dan semua ini hanya akan berlaku apabila kita bersiap sedia dengan kita tahu matlamat program. Nampak tak? Ni masih lagi dalam topik ni nah mengetahui tentang apakah matlamat program apa expectation organizer kalau dia nak kita ni convince orang tersebut contoh atau right? kita nak buat sales contoh nah kita nak buat sales presentation ataupun sales speech persediaan dia lain cara kita nak bercakap lain sebab tu kita kena tahu matlamat program okey dan yang terakhir yang paling tinggi adalah untuk menyebabkan audience ada di depan kita ni, mereka ini change opinion mereka. Mereka berubah pendapat mereka terhadap kepercayaan yang lama. Dengan kata lain, kita berada di kemuncak iaitu to influence. Alright? <todoh> to influence people, to influence audience. Di peringkat ini, Persediaan kita memang kena to the max, kena paling maksimal, kena paling bagus. Sebab mereka ada kepercayaan dan sekarang ni kita nak ubah kepercayaan tersebut. We need to influence the audience. Maka persediaan kita akan jadi sangat-sangat berbeza. Faham? Alright. Saya tak mampu nak bagi contoh kepada setiap majlis-majlis program-program yang ada di dunia ni, tapi cukup untuk anda faham bahawasanya apabila anda tahu apakah matlamat program apakah objektif daripada bicara atau perkongsian anda anda akan bersedia dengan tepat right dengan tepat Bayangkan kalau orang tu sebenarnya nak suruh kita ni maklumkan je pasal sesuatu perkara. Tetapi cara prepare kita ni memang macam untuk to convince ataupun to influence mereka. Dia akan jadi lain lah. Dia akan jadi lain. Eh? Taklimat yang simple, dia akan jadi macam oh, awak over sangat dia ni. Pasal apa dia ni lebih-lebih sangat? Sebab apa? Sebab kita silap prepare. Nah, Ter-over prepare. Sedangkan kita punya expectation sebenarnya tak perlu setinggi itu. Untuk elakkan benda ini berlaku, apa patut kita buat? Tahu matlamat program, tahu apa expectation organizer kepada kita, tahu objektif. Yang paling penting ni je, objektif. At the end of my presentation, apa yang kita nak achieve, tu yang paling penting. Boleh? Alright? <laughs> tu yang paling penting. So, matlamat program, dia kena tahu. Boleh? So far okay? Baik, saya nak tengok komen saya tuan-tuan dan perempuan. Nampak senyap eh, tuan-tuan dan -tuan perempuan. Saya tak mau senyap-senyap. Saya nak tuan-tuan dan -tuan perempuan semangat. Yang memang betul-betul tinggi punya semangat. Haa, alright? Ah, ha, mai kita tengok sat siapa yang ada komen dekat sini. Alright, kita ada Rohib. kita dah ramai rupanya. Okey, baiklah. kita balas tuan-tuan dan perempuan. Saya tak mau lama. Okey, siapa nak komen teruskan komen. Nak tanya soalan boleh tanya, tapi malam ni saya nak selesaikan soalan ni dulu. Macam mana nak prepare bila dijemput untuk bercakap secara online dan juga offline. Dan yang saya kongsikan tadi tu sama je tuan-tuan dan perempuan. Offline sama, online pun sama juga. Kita kena tahu sebenarnya ni matlamat program ni untuk apa? Silap hari bulan, dia akan jadi masalah. Nah, Kalau kita silap prepare, dia akan jadi masalah. Kalau kita over prepare, orang akan kata kita over. Tapi sekurang-kurangnya, orang akan nampaklah kita buat kerja sekolah. Maksudnya kita buat homework. Tapi kalau kita under prepare, Matlamat program ni adalah untuk kita convince mereka, yakinkan mereka ini untuk melakukan sesuatu, tapi tahap preparation kita hanya semata-mata untuk entertain mereka sahaja. Kita sediakan skrip penuh dengan lawak, penuh dengan punchline, tapi last sekali Walaupun satu dewan tu hingak, hingak ni maksud apa? Bising, gamat, seronok, orang tepuk tangan, orang gelak, kuki-kuki dan sebagainya. Tapi apabila preparation kita hanya di tahap to entertain sedangkan objektif dia adalah to convince, maka apa berlaku? Bicara kita akan gagal. Nampak? Penting tak untuk kita tahu benda ni? Sangat penting. Tulis dekat komen tuan-tuan dan puan-puan, sangat penting. Ingat tu, N mati bertemu dengan G, dia kena dengung. Sangat penting. Okay, baiklah. So that's going to be the first preparation yang kita kena tahu, yang kita kena aware. Yang kita kena aware adalah matlamat program tersebut. Boleh? Alright? Baik. Kita akan pergi kepada poin yang kedua. Oh, poin yang kedua sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan, hak ni ramai orang buat salah. Nah, hak ni ramai orang buat salah. Tapi, Sebelum kita pergi ke program yang uh, programlah dah sebelum kita pergi kepada persediaan yang kedua kita ada iklan sikit tuan-tuan. Kita ada iklan sikit okay? kita kena layan iklan sebab program ni dia adalah program yang tak berbayar jadi kita kena raikan penaja kita. Saksikan. Banyak mahu dia yang pertama Hanya mahu dia yang pertama Gitu tuan-tuan <laughs> Ini adalah program Esok Impact Chit Chat Saya akan bersama dengan Ustaz Adenin Roslan uh, Pengasas Tarbiah Sentak Seorang pendakwah yang versatile Yang berdakwah menerusi penulisan, ceramah nasyid dan sebagainya esok akan menjadi tetamu kami di Impact Chick Chat tuan-tuan dan puan-puan musim yang ketiga ha dan musim ketiga dah siapa yang tak tengok musim pertama musim kedua rugi tuan-tuan dan puan-puan sebab kita himpunkan ikon-ikon tokoh-tokoh yang hebat-hebat untuk berbicara di pentas Impact Chick Chat jadi pastikan esok 9.9 minit malam Ha, kita bertemu di page Impact Official InsyaAllah Okay Dia bukan apa Bila ada iklan ni Dia rasa macam Wow Program ni Dahsyatnya ada iklan Okay Baik Sambung Sambung tuan-tuan dan puan Sambung Now kita pergi kepada Perkara yang kedua Yang kita kena betul-betul prepare Betul-betul ha? prepare Dan kena aware Apakah yang kedua adalah latar belakang audiens. Saya minta maaf saya si terpaksa guna short form. Alright. Latar belakang audiens. Apa maksudnya tuan-tuan dan puan? Maksudnya sekarang ni kita kena tahu siapakah audiens yang berada di depan kita. Tak kisahlah online ataupun offline. Contoh bila saya dijemput oleh budak-budak budak-budak sorry bila saya dijemput oleh pelajar-pelajar UiTM contoh nah UiTM baru UiTM Puncak Alam contoh nah jadi saya tahu audiens saya adalah student dan sebelum program bermula saya temu ramah dia punya organizer kau-kaunya saya tanya student ni macam mana dia pada mana dia orang ni ada kat asrama ke ataupun terpanggak kat rumah ke PKP dan macam mana apa dia punya expectation apa masalah yang dihadapi bla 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 dan sebagainya Faham? Alright. Dan bila saya ada webinar dengan usahawan-usahawan pula, saya akan tanya founder kau kau punya saya tanya. Nah, saya tanya dia sekarang ni, okey, yang ni apa? Agent ke stokis? Dia orang ni dah berapa lama dalam bisnes? Berapa pendapatan yang paling tinggi company ni pernah dapat? Bla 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 dan sebagainya. Kenapa tuan-tuan dan -tuan, puan yang kita kepo sangat ni? Sebab kita nak bercakap tepat pada sasarannya. Kita nak bercakap dengan bahasa yang tepat memberi contoh yang betul, memetik isu semasa yang benar. Uh, kalau tidak dia akan jadi sia-sia. Jadi sia-sia tu tak apa lagi. Dia akan jadi sesuatu yang orang tak boleh faham. Kita bercakap dengan budak sekolah menengah tetapi isu yang kita petik adalah isu antara benua, antara bangsa dan akhirnya dia orang tak boleh nak link, tak boleh nak brain last sekali dia orang boring dengan kita. Sama online ke offline. Sama tuan-tuan dan perempuan. Jadi, apa yang kita nak buat sekarang ni? Baik, dengar betul-betul. Tuan-tuan, latar belakang audiens yang penting, yang kita kena betul-betul tahu adalah background mereka ni. Background pendidikan mereka. Kena tahu. Nah, Jantina mereka pun kena tahu juga. Saya kalau kebanyakan audiens majority perempuan, alright, saya akan bawa cara yang lain sikit berbanding kalau majority lelaki oh lain sebenarnya. Ini topik ni kena buat topik lain sebenarnya. Topik audiens lelaki dengan audiens perempuan lain tuan dan perempuan. Serius, alright? Okey. Ah uh, tetapi pada asasnya bila kita tahu audiens ni lelaki ataupun audiens ni perempuan, cara pendekatan kita ni kita akan bawa dengan cara yang lebih sesuai. Faham tak? Alright, okey. Baik. Dan seterusnya adalah kita kena tahu juga dari sudut usia mereka. Mereka ni memang perempuan tetapi adakah mereka ni gadis ataupun seorang wanita ataupun seorang ibu-ibu yang sudah mencapai usia emas contoh. Ik kena tahu. Kita kena tahu usia mereka nah, latar belakang pendidikan, jantina, usia, kemudian dari sudut psikologi mereka, pekerjaan mereka. Nah, ini ini bukan kita nak double standard ataupun kita nak diskriminasi, bukan. Yang ni macam saya cakap tadi, kita nak memberi contoh yang betul. Kita nak memetik isu semasa yang tepat supaya bila kita bercakap tu, bahasa yang kita gunakan sampai kepada orang yang mendengar. Faham tuan-tuan dan puan-puan? -tuan -tuan? Alright, okay. Baik. So malam ni saya sukar sikit sebab yang berada depan saya ni adalah alumni webinar Talk Like a CEO, alright? Dan juga rakan-rakan sahabat-sahabat dan juga follower saya di Facebook. Okay. Jadi bila saya bercakap tu saya kena take note bahawasanya ada point yang alumni dah tahu dan ada point yang uh, follower ataupun yang first timer ni tak tahu. Jadi saya kena raihkan kedua-duanya. Tapi yang pasti adalah saya tahu yang sedang menonton ini mereka nakkan sesuatu nak upgrade nak improve communication mereka insyaallah okey and then lepas tu kita kena tahu juga budaya mereka macam mana nah budaya mereka lepas tu demografi mereka dan yang saya saya nak sangat-sangat uh, tekankan dekat tuan-tuan perempuan adalah mereka ni terpaksa atau suka rela ah uh, yang ni penting mereka ni terpaksa ataupun suka rela mendengar kita berbicara Hmm. Kalau mereka terpaksa, maka apa yang kita nak buat adalah kita kena bagi dia seronok dulu, kena bagi nampak yang kita ni sama macam dia, bina persamaan, repo, repo, rapot terutama ter terpulang nak sebut apa benda tu. Yang penting adalah kita nak membina jambatan hubungan dengan mereka terlebih dahulu sebab kita tahu mereka ni terpaksa. Nah, saya bila berdepan dengan orang yang terpaksa saya akan cakap macam ni tuan-tuan dan perempuan saya pun sama macam tuan-tuan dan perempuan saya kalau boleh nak balik juga tuan-tuan hari ni hari Ahad patutnya saya bersama dengan anak-anak saya dengan keluarga saya tuan-tuan dan perempuan pun patut berada bersama dengan anak-anak dan keluarga jadi bila kita dah berada dekat sini Allah dah tentukan pertemuan kita di sini mesti ada hikmah jadi make sure kita bagi segala tumpuan minda dan juga jiwa kita supaya Ahad kita ni dia berbaloi dan dia tak burn dan akhirnya jadi sia-sia. Kesian dekat anak-anak dan isteri kita kat rumah tuan-tuan dan puan-puan. Nampak tuan-tuan dan puan-puan. So kalau itu yang terpaksa datang, apa yang saya buat adalah saya bina bridge, jambatan dengan mereka. Bagi dia pun rasa macam, oh botak ni pun rasa macam tu juga noh, bagus-bagus bagus. Betul bagus, bagus, bagus. noh, alang, alang dah ada kat sini. Okeylah lah nak buat macam mana? Aku pun dah terperangkap kat dewan ni. Aku fokus je lah Tuan-tuan, you need to know. Sama ada mereka ni datang secara terpaksa ataupun sukarela. Boleh? So bila kita dah kenal mereka, kita dah tahu background uh, kita punya peserta ataupun audience ini akan membantu kita dalam banyak perkara. Berapa perkara tuan-tuan dan puan-puan? -tuan? Banyak perkara. Tangan-tangan kena banyak perkara. Yes, macam tu. Okay, baiklah. Ha, huh. so ini adalah perkara yang kedua yang kita kena jaga. Perkara yang ketiga. Oh, perkara yang ketiga ni Kalaulah kita tak jaga dalam pembohan Oh Reputasi tu akan rosak Hmm Yang ketiga ni, reputasi kita akan rosak Dan orang akan nampak Yang kita ni tak ambil Berat tentang Majlis yang dilaksanakan Alright, tapi sebelum tu Sebelum kita pergi ke Poin yang terakhir yang paling penting. Mai kita tengok aja tuan-tuan dan puan-puan. Satu lagi iklan kena tayang juga tuan-tuan. Dan ini untuk anda yang belum lagi bersama kami dalam webinar talk like a CEO. Saksikan. Alhamdulillah banyak input-input input yang saya dapat daripada kelas ni tentang persediaan sebelum kita live di FB. And then saya memang sangat terinspirasi. And then hari ni je bila saya belajar saya dah buat tujuh helai uh, kertas yang saya salin nota dia. Kaitan dengan peralatan-peralatan yang perlu ada sebelum memulakan uh, siaran ataupun live. Talk like a CEO batch yang ketiga. Kita dah buka pendaftaran tuan-tuan dan puan-puan nah bagi anda yang belum lagi menyertai terutamanya rakan-rakan saya yang sedang menonton di personal facebook saya yang dalam grup webinar ni memang dah join eh yang belum lagi menyertai uh, saya nak jemput anda untuk bersama dengan kami pada 12 September 2020 pada hari Sabtu malam 9 malam sampai 10:30 malam sekejap je tuan-tuan tapi boleh tanya kepada kita punya alumni alhamdulillah nah Allah izinkan kita dapat banyak ilmu impak yang sangat-sangat padat insyaallah. Jadi jika anda berminat, aa, bagi anda yang ada dekat sini yang yang merupakan ejen uh, agen Impact, boleh tulis anda punya link, tolong tuliskan link anda untuk kawan-kawan kita ni untuk sertai webinar talk like a CEO batch yang ketiga. Dan untuk anda yang dah sertai, yang ada dalam grup webinar ni, jangan keluar tuan-tuan. Sebab anda akan terus dapat manfaat, anda akan terus dapat tengok lagi live macam hari ni dan juga webinar talk like a CEO batch yang ketiga sampai yang seterusnya. InsyaAllah kita nak tautan ukhwah kita terus berada di sini. Okay? Itu kelebihan anda. Ha, bash yang pertama dulu, yurannya RM39. <laughs> right? Kita saja-saja seronok kita buat. And then, bash yang kedua, baru-baru ni RM59. Dan ini bash yang ketiga, RM69. Tuan-tuan dan perempuan. Dan percayalah, cakap dan tanyalah kepada mereka yang telah menyertai. Uh, it's not about the money, tuan-tuan dan perempuan sebenarnya. Anda akan dapat sesuatu yang yang besar, sesuatu yang luar biasa insyaallah saya tak nak janji bulan dan bintang tetapi berdasarkan uh, feedback daripada mereka yang telah bersama dengan kami alhamdulillah kesannya cukup-cukup positif so make sure anda sertai program ini dan jangan lepaskan peluang ini boleh alright dah selesai so sekarang ni jom kita tengok yang ketiga tuan-tuan dan puan jeng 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 yang ketiga kita kena tengok konsep program Konsep program ni berbeza dengan nombor satu. Nombor satu tadi apa matlamat, apa purpose yang kita nak capai, objektif yang kita nak capai. Yang ketiga ni lain. Konsep program ni apa yang kita nak tahu adalah kalau online kita cakap online dulu Nah. Kalau online anda kena tengok dia guna platform apa. Kalau saya dengan pelajar Uitm dia orang tak layan Facebook, right? Dia orang layan IG ya. So sebagai seorang yang selalu buat FB live tapi jarang buat IG live tambah pula nak buat berdua Maksudnya dia macam ala-ala macam temu ramah tu alright maka apa yang saya kena buat adalah saya kena test dulu dan perempuan. Saya tak mahu pada hari kejadian waktu tu baru tekia-kial baru tanya nak tekan mana nak tekan mana malu dan perempuan. Betul? So kita kena kaji dulu platform nak guna apa. Kalau FB live nak guna apa? Streamyat ke ataupun nak guna Zoom? Nah, eh, kalau kita guna Zoom, kita boleh paparkan juga secara live di Facebook ataupun nak lagi smooth, eh kita boleh gunakan StreamYard Kita boleh gunakan OBS. So kita kena tahu dulu platform apa nak digunakan. Nah, eh, nak guna Google Meet contoh, eh dan macam lagi, macam lagi perkara. Yang penting adalah anda kena faham konsep dan juga platform yang akan digunakan apabila kita dijemput untuk program tersebut. Eh dan kita kena tahu kena install apa-apa tak? Ha, alright uh, Ataupun dia tak payah install Macam StreamYard ni Yang saya tengah guna ni Nama dia StreamYard Alright uh, Yang ni cuma klik link sahaja So tak payah install apa-apa Nah Faham tak? So bila kita faham Tentang konsep Kita faham Tentang platform dia Maka ini akan Memudahkan kita Nah Ini kena prepare awal tuan-tuan Jangan nanti Point dah power Siap dengan slide Apa semua cantik Video apa semua Dah ada dah Tapi platform tu kita tak tahu macam mana, last kali kita salah faham, last kali kita silap tekan dan last kali saya takut satu je. Takut mood anda swing. Mood kita ni. Kita tengah semangat-semangat jadi buat tersentot sebab apa? Sebab bila kita nak buat aja kita tak tahu macam mana macam mana nak bagi keluar muka kita kat sini macam mana nak nak nak, nak test kita punya mic dan sebagainya. So, itu akan merosakkan kita punya mood. So hati-hati. Nah, so jaga bab tu. Itu kalau kalau online. Dan dalam masa yang sama juga, ini offline kena jaga, online kena jaga. Kena tahu program ni, konsep dia formal ke, tak formal ataupun semi formal. Ya, eh? sama ada dia betul-betul yang yang skema, yang rasmi ataupun separa rasmi ataupun yang tak rasmi. Santai-santai dan sebagainya. Right? Kenapa santai-santai saya buat macam ni? Saya orang ingat kena joget pula. Tak. Maksud saya yang santai, yang relax. Okay? Ataupun yang yang official, yang rasmi. So, you, you kena tahu benda tu. Dengan cara macam tu, dia akan menyebabkan kita akan pilih pakaian yang betul. Ha, right? Kalau lah kita tak tahu benda ni official, formal ke informal dan sebagainya, seagi kita silap pakai baju tuan-tuan dan -tuan, perempuan, benda tu pun akan menyebabkan mood kita hilang. Ha, kalau mood kita hilang je tak apa lagi tuan-tuan, kita boleh kontrol benda tu. Kita takut persepsi orang yang menonton kita. Dia nampak seolah-olah Eh, hey, kita ni macam tak hormat majlis. Orang lain semua mai pakai baju batik, pakai kuk, pakai tie dan sebagainya. Tiba-tiba kita datang dalam pakaian yang tak sesuai. Nah, tak sesuai. Right? Masa dia orang nampak macam, oh, boy, selekeh sangat ni. Nah, Yalah, kita tahulah. Kita ni duk tengok macam mana Mak Zuckerberg bercakap. Betul? Right? Kita duk tengok macam mana siapa lagi bercakap uh, Jack Ma bercakap Semua yang hebat-hebat ni kita nampak macam Pakai t-shirt round neck aja betul? Tuan, tuan kena faham sebelum dia pernah capai tahap tu kan? Untuk berada di tahap tu eh, Mereka melalui banyak prosesnya okay? Mereka dah berada di tempat yang Semua orang datang nak jumpa, nak dengar apa saja mereka cakap Faham tak? Kita belum berada di situ tuan-tuan dan -tuan, Nah, jadi kita pastikan dan kalaulah kalaulah ni kalau saya nah, kalau saya dah berada di tahap tu pun, kita kena berpakaian yang sesuai dengan occasion tersebut. Ini apa yang guru uh, image saya ajar. Eh kita kena jaga pakaian pembawakan kita uh, sesuai dengan occasion tersebut. so macam mana nak tahu sebab itulah kena aware. Sebab tu kita kena tanya soalan, tanya lebih sikit. So sekurang-kurangnya hari ini malam ni kita clear tiga soalan kita kena tanya. Yang pertama adalah apa objektif yang di expect, yang diharap oleh organizer kepada kita. Yang kedua adalah kita nak tanya sasaran ataupun audience ni macam mana orang dia. Dan yang ketiga kita nak tahu konsep konsep program ni macam mana. Nah, dan dalam konsep program ni juga kita kena tahu. Yang ni offline eh. Indoor atau outdoor? Hmm. Indoor atau outdoor yang ni penting tuan. Saya pernah pakai baju untuk indoor tapi program tu outdoor. Nah, pakai blazer Cik saya tak pakai tie. Right, sebagai blazer sekali sampai-sampai tempat tu tengok Ya Karim. <laughs> right? Memanglah kita dengar nama dia Dewan tapi Dewan dia memang memang terbuka memang sungguh tuan-tuan dan puan dan akhirnya kita tak selesa dengan pakaian yang kita bawa. Jadi kita kena clear benda ni indoor ataupun outdoor. Okey? Dan yang paling penting adalah <laughs> anda juga kena tahu konsep program ni alalang sebut indoor dan outdoor tahu juga di mana location tempat, venue, program tersebut. You kena tahu, you kena tahu awal. Eh, Alhamdulillah tuan-tuan, 2020 ni kita ada Google Map, kita ada Waze. Bayangkan zaman saya dulu, waktu mula-mula dulu, tahun 2007. Right? Garmin waktu tu pun baru merangkak-rangkak lagi. Eh? Macam mana nak cari sekolah, nak cari tempat ceramah, ya Allah. Memang kena ada peruntukan masa untuk sesat. <laughs> Memang kena peruntukkan masa untuk sesat. Nah, kalau tempat tu jenis yang sibuk dan sebagainya kita peruntukkan setengah jam untuk sesat. Nah, kalau tempat tu rasa macam boleh pi boleh pi ni tapi peruntukkan juga 15 minit untuk sesat. Itu zaman dulu tuan-tuan dan puan Zaman Jepun datang ke tanah Melayu. <laughs> tak. Waktu tu tahun 2007. So sekarang ni tuan-tuan dan puan 2020 kita dah ada way sekurang kuangnya lah. Sekurang-kurangnya set way set siap, siap tengok sat. Nah, kita tengok berapa lama, berapa kilometer, berapa duration dia dan tengok juga waktu kita tengok tu waktu bila. Kalau waktu tu bukan peak hour, yang kita nak pergi program esok ni adalah time peak hour, kena tambah lagi masa yang sesuai. Nah, supaya kita boleh budget masa sebaiknya. Yang ini penting tuan-tuan. Bab pengurusan masa ni sangat penting. Nah, seorang speaker, presenter, penceramah kalau dia datang lambat, it will tarnish the reputation. Reputasi nama baik akan tercemar sebenarnya. Kita boleh bagi macam-macam alasan dan kita harap alasan tersebut alasan yang benar dan diterima oleh penganjur. Alhamdulillah. Tapi kita risau satu je. Ini akan bagi message kepada audience yang mereka tak penting. Kalau kita pergi kepada sekolah, kita boleh bagi tahu kat sekolah kalau ada program penceramah, confirm akan main lambat. Nampak tak tuan-tuan? Alright. So jaga bab ni kita tak boleh urus masa betul sebab masa kita tak boleh stop tapi kita boleh urus diri kita so make sure bila kita nak kena bertolak kita bertolak nah Aa, bila kita nak kena cepat kita kena cepat insyaallah dengan cara macam tu dia dapat menjaga program kita dan juga mood kita dan juga insyaallah audience kita juga akan menerima dengan bagus insya-Allah. Okey, alright tuan-tuan dan puan-puan, saya rasa itu sahaja. Saya dah sampai ke penghujung sebenarnya dan saya uh, ucapkan terima kasih kepada anda. Oh, malam ni kita ada hadiah rupanya. Tuan-tuan dan puan-puan yang menonton dekat personal FB sahaja, yang dekat group webinar tak boleh lah. Macam mana nak share kan? Saya nak minta anda tolong share kan siapa yang paling banyak share Ah, dia like tak bolehlah banyak kali like. Like dua kali pun dah hilang like kita. Alright. So, saya nak yang paling banyak share, kita akan bagi hadiah istimewa bernilai RM60 kepada anda. Yang penting anda share dan angka share anda paling tinggi berbanding dengan yang lain, kita dah hadiah bernilai RM60. Eh, bukan. RM60 untuk anda. Eh, Bagi anda yang telah berjaya untuk berkongsi. Okay, hari ini kita ada seorang... Uh, saya tak nampak nama kat sini ini adalah perkongsiannya okey uh, sangat-sangat menarik alhamdulillah terima kasih atas perkongsian anda dan uh, saya harap malam ni anda dapat sesuatu sesuatu yang baik insyaallah dan mudah-mudahan kita terus bersilaturahim di Facebook di IG di YouTube alright dan saya jemput untuk datang ke uh, laman web academyimpact.com dan jika anda nak buat program Alright. Sama ada untuk organisasi anda, untuk tim, untuk pasukan anda, anda boleh hubungi nombor yang tertera. Ah, uh, Ok, 019-450-9025 InsyaAllah Alright, ok, itu sahaja untuk malam ni Tiga perkara yang anda perlu aware Sebelum beraksi secara online Dan juga offline Terima kasih banyak-banyak, kita jumpa lagi Wabilahi taufiq wal hidayah Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bagi tepukan untuk diri sendiri Tentara tentang Alright. Kita jumpa lagi tuan-tuan. Alright. Assalamualaikum.